Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX sekali lagi memohon kepada kerajaan agar menyemak semula kadar gaji minimum semasa. Presidennya, Dato' Aziz Muda berkata tangga gaji minimum RM1,200 untuk sektor awam ketika ini masih rendah. Gaji minimum untuk pekerja dalam sektor kerajaan dan dalam sektor swasta. Kerana hari ini RM1,100 sektor swasta, RM1,200 sektor kerajaan. Sangat rendah sebenarnya. Apa yang kita nak beli? Kalau kita ambil kira kumpulan paling bawah B40 ini, anak mereka ramai. Kadang-kadang anak mereka ni antara 5 hingga 10 orang. Dan kalau anak ramai dengan pendapatan RM1,200 sebulan, tidak tolak potongan-potongan wajib, caruman-caruman wajib, akhirnya TOP dia tinggal RM400-500 sebulan, apa dia nak buat? Beliau mengulas perkara itu selepas majlis sambutan Aidilfitri Perkeso di Kuala Terengganu. Untuk rekod, perintah gaji minimum pindaan 2018 dikuatkuasakan bermula 1 Januari lalu memperuntukkan kadar gaji minimum RM1,100 seragam di seluruh negara.